Mortadel ya sini. Jalan. Salam. Assalamualaikum. Ya Allah, salam warahmatullah. Jalan, jalan, Mortadel jalan. Nih. Tak ada. Biar. Biar je, biar, biar, biar. Dah, eh jalan. Sini, jalan. Sini, ke sini, ke sini. Biar je. Dia. Injo, injo. Hei. Mas basah, pegang esnya pegang. Esnya pegang. Pegang esnya. Begir, Rash. Esnya begir. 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 Dingin. Dingin. Hah? Dingin. Ya. Sini, sini, di sini. Jatuh, jatuh sini, cepetan ke sini. Benjo. Dingin. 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 Kau jatuh. Kesana no. Hei. Entah dok. Kesana. Dingin ke? Dingin. Apanya? Hujan. Hah? Hujan. Salju. Salju itu. Salju. Ambil, ambil esnya, ambil. Ambil, dingin enggak? Dingin lah. Hmm? Tuh. Dingin. Dingin. Hah? Dingin. Kamu lihat dah. Kamu bayat. Kamu dingin. Hah? Mulut ada suka enggak? Suka. Hah? Dingin. Awas. Tuh, sana, sana, naik ke sana, naik, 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 naik. Naik ke sana. Sini. Hei. Dia. Pelan-pelan. Sini. Kau jatuh. Pegangan. Mau jatuh, kenapa mau jatuh? Enggak bakal jatuh tuh. Ya Husein. Hah?